Paling tak boleh lupa juga ha. ialah bila debat perpaduan Debat seterusnya, kita berdebat depan 1500 audiens dalam Hotel Concord Shah Alam tu. Dan depan Menteri Perpaduan dan Negara. Dan depan Menteri Perpaduan juga tu hmm. yang mahal tu. Ha -ha. Dan bila audiens bersorak dengan kita berdebat, kita rasa <laughs> macam kita rasa <laughs> macam kita tak syok sendiri kan atas ha -ha. pentas tu. Dan itulah momen yang paling saya tak boleh lupa sebab saya tak pernah sangka akan ada 1500 orang yang menonton dan melihat bakat kita dalam dunia perdebatan. Anda sedang mendengar Podcast. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Bersama saya Muhammad Zamratul Rahman Yusri dan di sebelah kanan saya Nur Rashika. Selamat datang ke podcast Yusim. Kali ini kita dengan siri baru Bakat at Yusim yang kita akan berkongsikan kepada para pendengar dan para penonton yang akan kita kongsikan kisah-kisah inspirasi atau suntikan motivasi kepada para penonton tentang bakat mahasiswa Universiti Sains Islam Malaysia. Betul Samrah. Dekat USIM, kita ada banyak sangat bakat. Kita ada menyanyi, kita ada nasyik interaksi, kita ada bersyair, mendeklamasikan puisi, kita ada sukan, kita ada juga reka cipta dan istimewanya hari ini, kita di bakat dari USIM, kita ada pendebat-pendebat Universiti Sains Islam Malaysia. Dan hari ini kita sangat beruntung Rashika. Betul. Kita tampilkan khas Uh, pendebat Yusim iaitu saudara Najmi Abdullah yang telah banyak sangat um, memenangi mm, debat bahasa hmm. Melayu terutamanya di bawah Majlis Debat Universiti Malaysia. Hari itu yang saya tahu menang dua pertandingan madum Johan eh dua kali betul turut tak bagi chance kat orang lain ni. Apa khabar Saudara Najmi? Sihat ke? Alhamdulillah sihat. Terima kasih Rashikah atas Hai. peluang dan kesempatan ini. Alhamdulillah. Nazmi, uh, mungkin hmm. kita bolehkah kita mulakan dulu dengan perkenalan dulu. Ha? Mungkin kat yang kat luar sana nak tahu siapa Nazmi ni kan. Nak menang sampai 2 3 kali ni, mungkin nama dan sikit latar belakang dan sejak bila join debat ni sampai hebat sangat ni. Hmm, tak adalah saya orangnya biasa-biasa je. Nama saya Muhammad Nazmi bin Abdullah, sekarang uh, penuntut sarjana muda Fiqh dan fatwa fakulti syariah undang-undang hmm. tahun 3 nak pencin dah dah nak masuk tahun 4 dah dan mula berkecimpung dalam dunia perdebatan ni sedari daripada bangku persekolahan lagi bila mana cikgu saya cikgu syedatul izam dia yang mula menyunting dan juga mengasah bakat saya daripada zaman persekolahan dan mulanya daripada situlah saya diserap masuk dalam pasukan bahas mewakili sekolah dan bakat itu berkesinambunganlah sampai sekarang dekat universiti ni mula daripada tahun 1 sampai lah nak masuk tahun 3 ni dan Alhamdulillah dengan semua pencapaian yang Allah bagi adalah hasil titik peluh dan usaha daripada kamilah sepasukan debat USIM Oh kita okay, tadi kita dah dengar Najmi dah kongsi tentang debat bahasa Melayu. Start daripada sekolah menengah kan, Rashika betul, kan? Betul, betul. Ha, tapi saya terlupa. Hari ini sebenarnya sebelah kanan saya ini juga merupakan pendebat Yusim sebenarnya. Ha, ah. Tapi dia tak. Kalau Najimi tadi ha, dalam bahasa Melayu kan? Tapi Rashika dia tahu dua bahasa. Bahasa Melayu dan Bahasa Arab. Betul ke Rashika? Ai nak kena jawab jujur lah ni. Hmm. Nampaknya macam betul lah tu. Macam betul lah. Ah. Ha, dan kalau para penonton dan pendengar nak tahu. Ha, Rashika juga orang yang viral dekat TikTok tentang berdebat bahasa Arab. Oh, dia cakap bom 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 kan. Sampai banyak komen amin je saya tengok dekat ya, komen. Ah, eh. Memang betul itu Rashika kan. Ha nisah laisa khatah kan? Betul. Ha betul betul. Ha. ha jadi <laughs> betul. Rashika bahasa Melayu dan bahasa Arab digabungkan sekali macam mana Rashika uruskan dalam perdebatan ni? Boleh kongsikan pada kita semua? Saya rasa cabarannya tetap sama macam mana saudara Najmi pun. Najmi pun akan hadapi satu konflik ataupun komitmen. Macam mana nak apa bahagikan masa lah. Uh, tapi disebabkan coach dan kawan-kawan yang saling memahami lah. Kalau kadang-kadang kita ada kelas tambahan ke kita boleh bagi tahu. Uh, coach ni dia faham. Dan kalau kita ada apa-apa masalah kita boleh bagi tahu lah. Uh, contohnya coach Jebat Arab, Ustaz Safuan dan juga coach Jebat Bahasa Melayu, Abang Irham. Kalau kita ada masalah kita boleh tahu dan mereka boleh tolong kita juga. Ha, itulah saya rasa antara dan juga kawan-kawan. contoh kalau saya ada uh, assignment nak kena hantar ke sama ada saya buat awal uh, ataupun kawan-kawan akan bagi tahu awal juga. Ha, dan kawan-kawan pun membantu kerana kita tak pergi kelas kawan-kawan bagi tahu apa yang kena buat so dia sebenarnya bantuan orang sekeliling membantu saya untuk bahagikan masa saya juga. Hmm. Ah. maksudnya Rasika tak bersendirian nah, dalam Ay, tak, arena perdebatan. okey sebenarnya kan Zamra Zamra yeah. jangan lari eh ya. saya pun tahu sebenarnya Zamra pernah masuk kan debat bahasa Arab. <laughs> ya ke? ya yeah. uh, nah. pernah viral juga kan dekat TikTok. <laughs> uh, nah laa la nah, uh. okey <laughs> tak apa kita ois sebab Zamra mungkin next episod kita akan tengok Zamra. mungkin kalau saya boleh tanyalah kepada hmm. Najmi kan. Hmm. Jadi yes, uh, sorry to macam mana bentuk latihan yang dibuat dalam debat bahasa hmm. Melayu lah walaupun kita sama-sama tim kan nah, mungkin boleh cerita sikit. Sejujurnya uh, tak mudah lah. Tapi dia bukanlah satu culture shock kepada saya um, bila terpaksa membahagikan masa antara latihan dan juga uh, study sebab benda tu dah bermula daripada zaman persekolahan kan cuma bila masuk universiti ni sedikit pack lah antara latihan dan juga apa study selalunya latihan tu dia akan bila kita tahu ada siri ataupun musim-musim pertandingan biasanya kita ada debat-debat yang bertema kementerian kan debat alam sekitar debat perpaduan debat diraja ha, kan jadinya debat-debat yang bertema ni kita memang akan buat preparation jadual tu sebulan atau dua bulan awal ha, faham tak no. maksudnya dua bulan awal kita akan di remind dan di briefing kan yang kita akan masuk pertandingan debat tu ha, jadinya daripada situ kita akan tanya ha, siapa yang sudi commit untuk ni dan selalunya saya akan uh, setakat ini tak pernah ada masalah lah. Boleh je Alhamdulillah komit kepada latihan tu Dan jadual pula macam mana jadual itu berlangsung. Selalunya waktu pagi, uh, coach tak akan kacau lah waktu kami untuk kelas dan sebagainya. So petang kami akan settlekan all the assignments ataupun tugasan-tugasan dekat kuliah. Dan malam baru kita akan pulun training. So selalunya training ni dia akan habis memang lambat lah biasa lah kan. Selalunya hmm. memang kalau dekat HAP tu, pukul 2, 3 pagi yang masih ada dekat HAP tu, ah uh, Kelab debat USIM lah yang masih menyala dekat situ, berlatih dan juga berdebat. Macam tu lah. Tapi kebiasaannya, latihan-latihan training ni, dia dia akan berterusan lah daripada kalau contoh nak dekat training tu, lagi kerap kita berlatih dan lagi kerap kita sparring. Dan selalunya, bila nak dekat-dekat pertandingan, kita akan buat juga perlawanan persahabatan dengan rakan-rakan, dari -rakan debat daripada universiti lain. Contohnya UITM, Uh, UM uh, dan sebagainya macam itulah. Oh okey kalau tadi dah gitu tentang persediaanlah bahasa mm -hmm. Melayu. Kalau bahasa Arab pula Rashika. Uh, saya sebab saya tahu kadang-kadang um, kita dalam persiapan tu kita ada sparring dengan you lain betul tak? Betul. Kadang-kadang jauh uh, mm -hmm. perlu ke ada sparring melalui online ke dan sebagainya dalam bahasa Arab ni. Cuba Rashika kongsikan. Oh betul. Uh, Zamra kita pernah uh, sekali ada pertandingan, kita akan buat sparring juga, sama hmm. ada dengan Universiti Tempatan dan juga Universiti Luar Negara lah. kita pernah buat uh, dengan Universiti Yarmouk, Universiti dari Syria daripada hmm. Jordan, sebab kita memerlukan latihan bersama orang Arab sebab nanti bila dekat pertandingan, kita akan berjumpa dengan orang Arab, jadi kadang-kadang kita bila bercakap bahasa Arab, orang Melayu cakap Arab, dia lain dengan orang Arab cakap Arab Orang Arab cakap dia lagi laju, dia dengan dia punya lahjah, dia punya logat itu kan. Jadi kita kena biasakan juga lah. Mm. Dan Alhamdulillah dengan medium Google Meet dan Zoom tu semua kita berjaya lah buat latihan juga. Jadi tadi kita dah tentang persiapan. Mm -hmm. Okey, mestilah dalam perdebatan mesti ada momen-momen yang takkan dapat dilupakan. Jadi kita ke saudara Najmi balik. Okey Najmi, sepanjang perdebatan ataupun yalah, memenangi dan sebagainya. Apakah momen yang tak boleh lupa sepanjang debat? Nak dengar Tengah. yang mana? Yang seronok dulu ke yang sedih dulu? Oh, okay. <laughs> Kita ambil yang sedih dulu. Ah, yang sedih ha. dulu. Yang sedihnya sebab saya ni dah berkecimpung dalam dunia perdebatan sejak dari tahun satu kan. Jadi bila saya tahun satu ni, kita baru nak berkenalan dengan dunia debat dekat peringkat universiti. So kita ada senior-senior lah yang sepasukan dengan kita kan. Hmm. Aa, kalau macam dulu masa saya tahun satu saya ada senior nama dia Ishraq Husaini. Aa, kalau kenal yang baru menang anugerah diraja baru-baru ni. Jadi Ishraq Husaini tu adalah rakan sepasukan saya dalam debat. Jadi bila dia keluar daripada aa, universiti, saya lah yang kena menggalas tanggungjawab dan tugas tu untuk membawa pasukan debat USIM ni aa, ke pertandingan-pertandingan. Dan momen yang paling sedih adalah bila kita kalah lah dalam debat. Tapi momen yang paling saya tak boleh lupa ialah masa tu saya dah nak masuk tahun tiga dan kami masuk satu pertandingan besar juga iaitu debat diraja dan masa tu memang kami target nak pergi sampai ke final lah kan. Jadinya memang pulun, all out, berusaha berdebat, uh, latih dan sebagainya. Tapi itulah rezeki dan takdir ketentuan Tuhan tu kami kalah kat peringkat suku akhir. Maksud tu memang sedih lah. Sebab saya rasa macam saya dah tiga tahun berdebat tapi saya masih belum ada lagi pencapaian yang besar dalam debat yang di bawah majlis debat universiti. Kalau uh, Pusat Kebudayaan kita ada Feskum kan. Ha, jadi kalau makum, betul makum. Kalau um, debat? debat kita ada MADUM. So MADUM ni adalah satu organisasi uh, yang menaungi debat-debat Universiti Semalaysia ni. Jadi bila sampai momen tu saya rasa macam hampir nak putus asa lah. Sebab saya rasa macam ad, betul ke bakat aku ni dengan debat ataupun mungkin rezeki aku dekat tempat lain. Hmm. Ha. Dah Tapi, mula meragui lah. Dah mulalah rasa macam Sedih penat, lah. letih. Siapa je kan tak rasa benda tu. Tapi lepas... Lepas daripada itu, bila masuk satu pertandingan debat tahun ni lah. Tahun ni saya boleh kata macam rezeki. Mungkin ini adalah balasan kepada semua kerja-kerja keras saya tiga tahun lepas bila saya masuk pertandingan debat Menteri Besar Selangor. Dan itu adalah momen yang paling saya tak boleh lupakan sebab kita berdebat depan Menteri Besar Selangor mm -hmm. dan masa tu kita berlawan dengan Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, UKM. Dan masa tu kita membincangkan isu-isu dan masalah-masalah dalam negeri Selangor dan um, yang paling tak boleh lupa ialah bila mana kami tak sangka kami menang pertandingan debat menteri Besar Selangor tu sebagai johan. Okey, kita dan kena tepuk sikit ni. Paling johan, tak hai, boleh nah, lupa. Lah. Paling tak boleh lupa juga ialah bila debat perpaduan Debat seterusnya, kita berdebat depan 1500 audiens dalam Hotel Concord Shah Alam tu dan depan menteri perpaduan dan negara. Dan depan menteri perpaduan juga Itu hmm. yang mahal tu. Ha -ha. Dan bila audiens bersorak dengan kita berdebat, kita <laughs> rasa macam kita rasa <laughs> macam kita tak syok sendiri kan atas ha -ha. pentas tu. Dan itulah momen yang paling saya tak boleh lupa sebab saya tak pernah sangka akan ada 1500 orang yang menonton dan melihat bakat kita dalam dunia perdebatan. Hmm. Saya pun tengok, sampai <laughs> terdiam kan punya hebatnya. <laughs> Nampak tak, ha, perjalanan dalam debat ni bukan yang mudah kan. Bukan ah, mudah. Sampai tahap sekarang ni, ha, depan ribuan orang ramai tadi berdebat, sangatlah perkara yang luar biasa. Betul, sampai hmm. Najmi perlu tunggu tiga tahun untuk oh dapat satu man. kemenangan tu dan dia jadi manislah. Cuma nak cakap pentingnya untuk kita tak putus asa dan terus yeah. berusaha Betul. dan percayalah bahawasanya setiap usaha tu ada ganjarannya. Hmm. Hmm. Betul. Macam tu. Lambat atau cepat. Mm, mm Kalau Rashika boleh kongsi tak? Kalau ada lah daripada pendengar atau penonton ni nak cuba-cubalah nak join uh, debat ni. Apa tu? Nasihat. Oh, ha, nasihat. Oh, nasihat. Ha, kepada orang yang nak masuk ni. Okay, kalau nasihat uh, saya adalah sama macam Najmi juga. Dia perjalanan yang kadang-kadang orang zaman sekarang dia nak benda yang ekspres tau. Okay, kita semua nak cepat, nak cepat pandai, nak cepat kaya, nak cepat berjaya. Tapi sebenarnya kita lupa ada satu perkataannya proses. Kita hmm. nak express tapi kita tak nak melalui proses tu. Hmm. Jadi percayalah kalau tanya Najmi kalau orang yang tak tahu Najmi sebenarnya dah berdebat 3 tahun, lepas tu dah menang 2 kali berturut-turut yang susah yang kita nak jumpa uh, universiti yang boleh menang 2 kali berturut-turut ni. Mungkin okay, pertandingan ketiga ni menang kali ketiga berturut-turut insya-Allah Amin. kita aminkan. <laughs> Nak cakapnya, sebenarnya di sebalik kemenangan tu adalah proses yang perlu dilalui kan. Jadi, samalah juga dengan saya. Kadang-kadang kita rasa macam mana kita duduk dekat Malaysia, belajar dekat universiti yang majoritinya orang Melayu, yang bertutur dalam bahasa Melayu, tapi kita nak mencuburi dalam bidang perdebatan bahasa Arab. Jadi, masuk dulu, cuba dulu. Sebab at the end of the day, kita mencuba sesuatu benda yang baik, sekalipun kita tak dapat contoh kalau kita nak menang, kita tak dapat menang. Tapi sekurang-kurangnya kita dapat belajar macam mana nak bercakap Arab, kita hmm. dapat menambahkan vokabulari kita, kita boleh belajar cara untuk berfikir dalam bahasa Arab. At the end of the day, hanya kebaikan yang kita dapat. Ah, macam ah, itulah dan jangan takut untuk mencuba. Sikitlah okay. sikitlah sikit. Hmm. Tadi sebab penonton suka dengan kisah kan. kisah-kisah. Uh -huh. Tadi Najmi tadi um debat ni biasa dekat malaysia je mm. tapi dah debat bahasa arab mm -hmm. debat bahasa arab ni kalau mm. kita tahu dia akan pertandingannya mesti ada yang di luar malaysia betul, betul. perlu naik ke matabang jauh-jauh kan mm -hmm. apakah momen-momen yang tak boleh lupa ke Bertemu cinta di uh, Qatar dan sebagainya macam so, mana, Rashika? Okey, cinta uh, dalam debat Arab tidak ada lagi, tidak ada lagi. Kenapa uh, Rashika tak nak ada, kan? Ha, okey, itu nanti kita buat siri uh, podcast yang lainlah, uh, okey. Mungkin Usin Bercinta ke, mungkin. Muslah Bercinta. Ha, okey, uh, antara momen saya tak boleh lupalah waktu saya mewakili Malaysia untuk debat ASEAN Qatar hmm. yang berlangsung di Oman tahun lepas saya setiap kita akan dapat hotel lah kan bila hotel sebab kita duduk situ seminggu. Satu hotel ada dua orang, saya punya roommate tu lah kan uh, adalah seorang warga negara Palestin. Mm -hmm. uh, so selalu kita tengok online je ataupun berkawan online tapi kali ni kita dapat jumpa bercakap dengan uh, roommate saya tu namanya Niamati. Niamati Jabarin tapi dia minta saya panggil dia Nana, comel je Menyutup kan Nana. Betul nama je uh, Nana. Umur dia baru 18 tahun tu, oh, tinggi betul. lagi daripada saya pasal orang Arab kan. Uh, Nana, Uh, cuma dia duduk, dia bukan duduk di Gaza lah, dia duduk di West Bank. Cuma hmm. uh, Palestin di West Bank pun kita tahu uh, mendapat apa uh, ancaman juga daripada hmm. Israel kan? Hmm. Macam waktu dekat debat tu pun uh, dia pun agak takut juga dan untuk dia sampai ke Oman tu dia tak boleh fly dari West Bank terus. Hmm. Uh, dia kena pergi Jordan dulu hmm. dan itu pun dia kena macam deal dengan orang kat Jordan dulu susah lah untuk mereka pergi hmm. ke pertandingan tu juga tapi alhamdulillah mereka berjaya dan Nana tu dia uh, ramai orang minta maflah Palestin tu dekat dia tahu hmm. Biasalah kan jadi lain kalau kita beli maflah Palestin dengan orang Palestin sendiri bagi, bagi kat kita uh, dan uh, sebab apa maflah Palestin tu pun tulis Jamiah uh, Gaza uh, lah hmm. dan dia bagi uh, maflah tu kat saya dia kata eh, ramai sangat minta tapi saya nak bagi kat awak so macam Uh, kita rasa tak lah, tak lah macam tu Dan sampai sekarang masih berhubung juga dengan Nana Dan Alhamdulillah Nana masih selamat uh, Dia pun pernah bercerita, sempat bercerita dengan saya pengalaman Macam mana ayah dia dulu pernah ditahan oleh Israel hmm. Dan itu adalah pengalaman yang kita kita dengar, dengar daripada orangnya Daripada sosok tubuh depan mata kita So itu adalah pengalaman debat, ha, disebabkan debat lah Kira-kira kalau saya kita. tak masuk debat hmm. mungkin saya tak dapat jumpa Nana Saya tak dengar sendiri cerita hmm. Hmm. kekejaman Zionis terhadap uh, rakyat hmm, palestin lah Betul, Macam tu. Hmm, nampak debat ni bukan setakat kita um, Lawan, hujah lawan sebenarnya, ha. tapi Kita boleh berkawan juga sebenarnya, ha. okey baik Dalam perdebatan lah ha. Ataupun pertandingan, hmm. mesti ada tips Ataupun petua-petua rahsia uh, untuk kita capai kemenangan tu Okey kalau boleh lah, Saudara so ada Rashika ataupun Najmi kongsikan kat kita, apakah Petua-petua um, ataupun rutin-rutin harian yang korang akan buat bila nak berdebat nanti. Ha, Najibin dulu. Ha, Najmi dah nampak dah bersedia hmm. tu. <laughs> nak sebelum ke semasa? Hai banyak ni boleh, mana-mana pun boleh. <laughs> Kalau sebelum pertandingan ni tips ataupun petua dia ialah kita kena konsisten dan dengar cakap jurulatih kita. Sebab kita kena selalu percaya apa pun input, apa pun nasihat, apa pun pesanan daripada jurulatih kita, mm -hmm. tak lain tak bukan adalah salah satu penguat dan juga pendorong kepada kita untuk baguslah dalam berdebat faham tak mm. ha, sebab debat ni dia bukan persiapan tu sebenarnya yang paling penting bukan masa dalam perdebatan tu betul. sebelum tu mm -mm. orang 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 selalu nampak yang menang kan orang yeah. tak tahu yang sebelum tu ha betul, betul. jadi persiapan uh, sebelum nak ke pertandingan tu antara tips yang saya boleh kongsikan ialah pertama tadi konsisten and dengar cakap kita punya jururatih sebab apa yang dia nasihat semua tu tak ada benda yang buruk ha, tak lain tak bukan tu semua untuk kita punya kita diri kita juga pembangunan diri kita dan juga pasukan kita juga dan bila kita nak pergi ke pertandingan selalunya memang akan minta lah doa daripada orang-orang sekeliling ah mak ayah kawan-kawan sebab kita tak tahu kan kadang-kadang di sebalik persiapan kita ni mereka lah yang banyak membantu dan juga mendorong kita contohnya bila kita sibuk dengan pertandingan tak masuk kelas dan sebagainya sebenarnya kawan-kawan saya jugalah yang banyak untuk tolong backup dan juga tolong um, bagi tahu apa-apa benda yang kena siapkan dalam masa terdekat Supaya saya tak ketinggalan Mereka. And juga at the same time Mak ayah lah Mak ayah yang selalu akan Mak ayah saya Kalau saya nak pergi pertandingan debat Dia akan tanya Pukul berapa pertandingan tu Pukul berapa sidang tu Saya ingat dia nak datang ha, Dia bukan nak datang Tapi dia nak baca Yasin Untuk Mereka. saya punya pertandingan Mereka. tu ha. Dan memang Dia akan sentiasa update lah dengan saya ha, Menang ke kalah ke ha. Tapi momen yang paling terkesan dia adalah ha, Yang saya rasa betul-betul Allah memang kabulkan doa tu ialah masa uh, debat perpaduan hari itulah memang saya ada satu momen yang saya rasa macam saya tak yakin dan tak boleh dengan diri saya sebab saya rasa macam persiapan kita tak cukup untuk ke pentas akhir tu hmm. sebab malam tu ah uh, yang tahu je tahu so memang esok tu kami rasa macam betul ke kami bersedia untuk masuk ke pertandingan final ni kan ah hmm. uh, tapi minta doa daripada hmm. mak supaya diberi ketenangan dan juga kelancaran sebab nak berdebat depan beribu orang kan hmm. uh, alhamdulillah Allah permudahkan urusan tu dan itulah Berjaya membawa piala perpaduan tu ke sini dan tips masa persidangan pula ialah, um, kalau kita bergerak sebagai satu pasukan kita kena bergerak sebagai satu pasukan uh, tak boleh ada kepala sendiri uh, ni dengan idea ni ni dengan idea ni tak boleh dia kena bergerak sebagai satu pasukan apa pun masalah apa pun uh, konflik yang berlaku sesama kita kita letak tepi bila masuk dalam persidangan ni kita kena bergerak sebagai satu pasukan dan dari situlah akan nampak chemistry dan juga semangat kita sebagai satu pasukan. dia bukan chemistry ni, dia bukan sekadar mempermudahkan urusan kita sebagai satu pasukan. Mm -hmm. Tapi dalam perdebatan tu, bila mana juri melihat Kadang-kadang boleh jadi juga penentu kepada perdebatan tu bila juri melihat bagaimana konsistensi dan juga pembawaan daripada satu pihak ni kan kalau kita kerajaan ke kita pembangkang ke kan. Mm -hmm. So kena konsisten and kalau macam saya ni tip saya lah. Saya kalau berdebat saya akan pandang coach saya dekat belakang dan setakat ni tak pernah lagi ada debat yang saya masuk tak ada coach saya lah. So selalunya akan ada coach dan juga alumni senior. Uh, Abang Irham, Abang Aizuddin, uh, Abang Ishraq yang uh, Abang Hakim yang akan ada dekat belakang. Mereka akan jadi tukang angguk lah ja, uh, kepada apa benda input-input input yang saya cakap dalam debat tu. Jadi benda tu membuatkan kita rasa lagi semangat tau dan teruja nak berdebat dekat depan ni. Yelah jadi, kita jadi apa jadi najmi kat mana kalau tak ada senior ah, dan kalau tak ada pun okey je kita boleh je berdebat cuma itu cuma sumber kekuatan aa, dia sumber, macam aa, buat kita rasa macam eh sumber, apa yang aku cakap ni betul ya yeah, sampai ke satu tahap yang hari tu mm. saya masuk debat perpaduan kan mm -mm. Semifinal dekat hotel concord mm -mm. tapi um, Ishra, isra uh, kita punya senior yang bakal juga jadi jurulatih nanti mm -mm. Dia kerja dekat fellow menteri agama kan, mm -mm. sepatutnya waktu tu weekdays kan Tak boleh cuti, tapi saya macam paksa juga Minta lah cuti, minta lah cuti So mm -hmm. macam kita nak berdebat tu, kita nak ada dia dekat belakang oh. <laughs> ah, Macam tu lah, sebenarnya bukanlah penguat semangat pun Dia lebih kepada macam, ah, kita macam nak tunjuk dekat dia ah Inilah hasil didikan dia ah. Anda boleh berbangga sekarang ah, ah, macam, ah, tu. macam tu, faham dan paling tak boleh dilupakan kepada encik Zahimi Osman selaku penasihat kelab Debat USIM. Terima kasih kerana sudi menerima saya dalam kelab debat ini dan memberi peluang dan kesempatan kepada saya untuk mewakili uh, pasukan debat bahasa Melayu USIM dalam pertandingan-pertandingan luar dan semoga encik Zahimi dan juga jurulatih debat bahasa Melayu USIM akan sentiasa sabar dan konsisten dalam melahirkan pewaris legasi gemilang kini dan selamanya. Okay. Kalau Ada tips. Ah, tadi Najibin dah panjang menele tadi. Saya pun saya confused. Ini debat ke ah, share tips nanti Dia sebenarnya dah buka ni. satu petas perdebatan yeah, kat sini. Lah. Saya nak kena bidas ke macam mana? Ah, silakan. <laughs> Okey kalau ah, tips dari saya kan. Kadang-kadang um, orang mula berdebat tengok daripada YouTube lah kan. Hmm. Saya selalu dengar, uh, Coach pernah cakap macam kalau zaman dulu kita nampak pelbagai keunikan dari setiap pendebat tu. Hmm. Setiap pendebat tu dia ada trait istimewa dia sendiri tapi sekarang pendebat dia dah macam dalam satu acuan yang sama tahu. Mungkin cara berdebat, intonasi, mungkin cara berfikir, mungkin sebab hmm. banyak refer kepada YouTube dan rakaman-rakaman pendebat yang sebelum. Hmm -hmm. Jadi tip saya adalah anda boleh tengok YouTube dan tengok pendebat tu macam mana dia mereka berdebat tapi anda tidak perlu hilangkan Persona diri sendiri hmm, hmm. Anda jadi je diri sendiri Kadang-kadang anda rasa macam Kenapa cara aku cakap macam Tak sama dengan pendebat yang Biasanya berdebat Sebab Tapi bila anda mengekalkan Identiti diri anda sendiri Teluk Gaya anda lah, sendiri kan. Contoh hmm. kalau anda seorang yang ayu Anda buat gaya ayu Kalau anda seorang yang okay berdegang-degang Anda buat berdegang-degang uh, Syikah ha, yang mana? Ah Saya Ayah saya boleh tengok lah. Uh, dia ikut eh. Dia ikut. Ada uh, time tu kita dia perlu kan berdengar-dengar. Kan. Ha, oh, kalau yang anda okay. tengok video tu mungkin time tu saya Mengganas. saya sebenarnya dalam mode survival. So <laughs> macam alamak rasa macam akan kalah ni. So kita kena buat yang terbaik. Ha, uh, time tu rasa macam kena, kena terbang. <laughs> oh. Kalau anda rasa time tu kena terbang, kena terbang. Ha, cuma ni macam Uh, bila anda ada satu apa karakter anda sendiri ketika bercakap Itu akan distinguish anda daripada pendebat yang lain mm -hmm. uh, Jadi, kadang-kadang orang rasa macam malu nak tunjuk gaya sendiri uh, Tak apa Sebab kadang-kadang bila anda cuba ikut orang lain sangat Dia dia tak nampak natural tau daripada anda So, anda buat benda tu, Dan itu apa yang saya buat juga waktu debat paduan Saya ingat sebelum kita masuk tu Sebelum kita berdebat Kita akan uh, masuk sekali dengan menteri perpaduan uh, Pendebat akan berada di belakang Time tu Sara Najmi sendiri. Najmi bagi tahu saya, "Syikah, kau buat je pentas tu macam mana? Uh, macam pentas kau." Ah, oh. uh, so bila saya mak, tengah dah dijemput untuk berdebat, saya ingat ayat tu. Najmi cakap, kau buat je macam pentas kau. Jadi saya buatlah pentas tu macam oh. mana pentas saya dan itulah saya rasa trick and tipsnya. Anda buat je debat a uh, pentas tu anda yang punya. Mm -hmm. uh, jangan terikat sangat uh, kepada gaya yang perlu anda apa? Setiap-setiap gaya je anda kena buat. Anda buat je asalkan anda selesa. Sebab bila anda selesa uh, anda orang lain akan nampak anda selesa. So orang akan macam terpengaruh untuk dengar apa yang anda cakap. Ah uh, itulah itu kot trick and tipsnya Faham, uh, paham. Uh. Baiklah. Itulah tadi. Uh, tips dan trik yang hmm. dikongsikan uh, Najmi dan Terus Rashika. saya pun saya terus uh, jadi tetamu lah. Itulah tu. Uh, tak apa. Zamra, this is your time to shine. Ah <laughs> uh, macam okay. tu. Baiklah. Tadi kita dah dengar tadi apa uh, kongsian antara Rashika dengan Najmi Okey. Apa kata kita test sikit dengan satu game lah. Kau mahu nak apa debat game. you same kan? Takkanlah kita tak boleh test, kena test ni. Okey, jadi kita ada satu game di mm -hmm. eh, mana dalam satu minit okey, uh, Rashika dan Najmi kena beri lima perkataan yang sering digunakan dalam perdebatan. Kalau Rashka dengan bahasa Arab lah. Kalau hmm. dengan bahasa Melayu boleh? boleh. Kita mula dengan mana dulu? Mana start dulu? Ah, mungkin Rashmi kot. Sebab dia masih dah bersedia tu kan? Ya Allah. Sebenarnya dalam kepala otak ada dua je perkataan. Tak apa. Nanti kita, kita, saling ingat-ingat. Lima. Lima. Okay. Kita boleh kita mulai sekarang? Boleh? Boleh, boleh. Tiga, dua, satu. Sila. Kalau perkataan pertama yang selalu saya sebut, uh, warga Dewan Sekalian. Dewan Sekalian. Ataupun tuan yang dipertua. Oh. Tuan yang dipertua. Lagi? <laughs> ya Allah. Hari ini. Uh, hari ini tawa. <laughs> <laughs> Ketiga, um, selalunya saya kalau nak ambil izin laluan daripada lawan aa. tu perkataan yang memang saya akan ni untuk memprovoke lawan tu adalah ah, cepat, cepat tak sabar-sabar lah. <laughs> kan nak bagi izin laluan. Ha ah, macam tu. Selama <laughs> macam tu je. Aa, <laughs> tak sabar sangat kan nak bagi izin laluan. Cepat <laughs> macam tu kan. <laughs> Ketiga. Lagi dua, lagi dua. Lagi dua, aa uh, mungkin aa uh, tak apa kita try. Ha uh, apa je. Uh, <laughs> <laughs> uh. Kalau lo masyarakat uh, saya akan masa lalu sangat sebut Jumhurun al-Karim. Jumhurun al-Karim tu macam sama dengan warga dewan yang mulia. Mm. Ayuh asadah tu warga dewan juga. Mm -hmm. Lepas tu saya akan cakap macam biasanya saya uh, disebabkan saya main menteri tiga. Mm -hmm. Menteri tiga ni kerjanya bidasan. Okey. Kalau dalam bahasa lah, So saya akan cakap saya akan mulakan dengan kegagalan ataupun dosa paling besar. Ha daripada pihak lawan saya saya akan cakap min akbari khata' fariqi. Um, so, saya akan cakap antara kesalahan Kesalahan yang paling besar daripada pihak lawan adalah saya akan mulakan dengan macam tu lah Macam nak cakap eh macam saya bagi yang paling buruk lah dia orang ah. punya so, so macam nampak macam eh bagus juga pihak aku ni sebab kita tunjuk kesalahan orang kan ah, So okay. itu memang biasanya saya akan mula dengan benda um, tu dulu Dan um, biasanya penutup tu saya tak sempat nak penutup cantik-cantik Saya akan terus Lidah Lika Syukran sebab itu pun biasanya dah habis masa kan uh, Lidah Lika Syukran maksudnya oleh itu terima kasih um, Dan yang terakhir tu dia macam macam mana eh Mungkin bahasa Melayu juga lah ha, okay, bahasa dia? Melayu saya akan cakap macam mm, Tuan Adi Pertua lah. Tuan Adi Pertua ataupun Hadirin. Aa, dah enam lah. Hadirin. ah, <laughs> macam tu. Dah okay, enam. Nampaknya nampak ni kes ini kita dah nampak dah siapa penangnya. Ya Allah. <laughs> oh ni ada pertanyaan. Ah, Okey saya tunggu hadiahnya. <laughs> Sekejap lagi <kekejap>, kita <kekejap>, tuntut <laughs> eh. Baiklah, ter uh, terima kasih uh, Habis tadi mm -hmm. per permainan uh, Lima perkataan yang sering digunakan Kalau penonton dan pendengar ada juga uh, Boleh kongsikan Baiklah, terima kasih sekali lagi Saya ucapkan kepada Najmi Terima kasih Najmi oh, Selamat uh, Terima kasih Rashika Atas kesudian berkongsi Pada kita semua tentang dunia perdebatan Dan juga kalau boleh Saya nak ucapkan terima kasih kepada Saudara Zamra Sebab sudilah cover saya sebagai host <laughs> Sebab saya tiba-tiba pula hari ini Jadi tetamu <laughs> juga Dan kita nak ucapkan terima kasih juga kepada Para penonton dan pendengar Yang sudi menyokong Usim Podcast Teruskan menyokong kami Dan boleh tonton Di Usim TV Dan juga dengarkan audio Di Google Podcast Apple Podcast Dan juga Spotify Dan boleh terus layari Podcast.usim.edu.my Betul kat situ kita boleh tengok Banyak lagi Ye. Usim punya podcast Sampai jumpa lagi Assalamualaikum Bye-bye anda sedang mendengar Pusim Podcast.